Hai semua, dalam video kali ini, saya akan cakap tentang kenapa Messi berminat untuk membeli U-Mobile dan impaknya kepada pengguna kalau pembelian tersebut berjaya, ya. Sebab baru-baru ini ada berita tentang Messi berminat untuk membeli U-Mobile, ya. Oleh itu, saya buat video inilah. Tetapi sebelum itu, jika anda belum subscribe channel saya, silalah subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan membuat naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa untuk buka loceng tau. Okey. Baru-baru ini, terdapat satu laporan dari Bloomberg. Bloomberg ni laman berita untuk bisnes ataupun perniagaan lah yang terkemuka di dunia ini, ya. Di mana Bloomberg telah melaporkan, menyatakan bahawa Messi berminat untuk membeli U-Mobile, ya. Berdasarkan laporan tersebut, perkara ini masih dalam perbincangan awal dan ada kemungkinan bahawa ia tidak akan terjadi apa-apa pun, ya. Ataupun gabungan ini memang tak akan berlaku pun, ya. Salah satu pemilik U-Mobile iaitu Tan Sri Vincent Tan telah mengatakan bahawa mereka telah menolak tawaran tersebut, ya. Untuk pengetahuan anda, anggaran nilai syarikat U-Mobile adalah lebih dari RM10 bilion, ya. Syarikat ini agak besar buat masa kini lah. Dan untuk pengetahuan anda, U-Mobile memang berminat untuk senaraikan syarikat mereka. Dan mereka akan senaraikan syarikat mereka di bursa saham iaitu Bursa Malaysia melalui IPO ataupun Initial Public Offering lah pada masa terdekat. Tak lama lagi kita akan dengar lah bahawa U-Mobile akan menawarkan saham mereka di bursa, ya. Nanti-nantikan lah, memang akan berlaku pada masa terdekat. Dan informasi untuk anda, di mana U-Mobile mempunyai anggaran 9 juta pelanggan. Ini merupakan informasi dari laman Bloomberg, ya. Manakala Messi pula, ia mempunyai sebanyak 12.56 juta pelanggan, ya. Ini berdasarkan laporan mereka dari Q1 2024 lah. Itu presentation mereka lah. Sebab Messi tu kan syarikat awam. Oleh itu mereka haruslah melaporkan jumlah pelanggan yang ada, ya. Pihak U-Mobile tidak memberi sebarang komen atas perkara ini. Dan untuk pengetahuan anda, Messi juga tidak memberi balasan tentang perkara ini, ya. Itu berdasarkan laporan dari Bloomberg lah. Untuk informasi, U-Mobile berminat untuk membina rangkaian 5G kedua di Malaysia, ya. Mereka baru-baru ini telah menandatangani MOU ataupun Memorandum of Understanding lah. Itu satu persetujuan lah dengan empat syarikat iaitu Bullish Eng, H-Point Tower Sdn Bhd, Nazar Communications dan OCK Group Bhd, ya. Untuk mempercepatkan pembinaan rangkaian 5G kedua di Malaysia. Sekiranya mereka dapat membinalah. Untuk pengetahuan, Messi dan Celcom Digi, mereka juga berminat untuk membina rangkaian 5G kedua di Malaysia lah. Untuk rangkaian 5G kedua di Malaysia ni, benda tu masih dalam bidding proses ataupun persaingan lah ataupun bidding lah. Oleh itu, kita buat masa kini tak tahu lagi siapa yang akan dapat membina rangkaian 5G kedua di Malaysia, ya. Impaknya kalau Messi membeli U-Mobile. Jika pembelian tersebut ni berjaya, syarikat gabungan tersebut bakal mempunyai 21.56 juta pelanggan, ya. Agak banyak, ya. Dan ia akan lebih daripada Celcom Digi
di mana syarikat tersebut mempunyai 20.465 juta, itu pun berdasarkan press release ataupun informasi yang ada di laman TelkomDigi lah untuk bahagian pertama 2024 ya, pelanggan ya. 21.56 juta pelanggan tu adalah berdasarkan informasi 9 juta dari Bloomberg dan juga release Q1 2024 bagi Macy's ya, yang mempunyai 12.56 juta pelanggan ya. Selepas Macy's membeli U-Mobile, jika benda tu berjaya lah, rangkaian Macy's dan U-Mobile akan bergabung di mana pelanggan U-Mobile akan dapat menikmati rangkaian yang lebih baik lah. Liputan untuk U-Mobile dan juga Macy's juga akan berdambah seperti apa yang dilakukan oleh TelkomDigi. Untuk pemancar telekomunikasi pun ataupun menara telekomunikasi pun, mereka akan tutuplah setengah menara telekomunikasi untuk optimize dia punya rangkaian ya. Overall experience ataupun pengalaman secara keseluruhan lah akan bertambah lah untuk pelanggan Macy's dan juga U-Mobile ya. Sebab mereka memang akan bertambah coverage lah. Sebab mereka dah jadi salah satu telco yang terbesar ya. Ada kemungkinan bahawa jenama U-Mobile akan hilang selama-lamanya ya. Sebab operasi telah diserahkan oleh Macy's. Ataupun syarikat tersebut, iaitu syarikat gabungan Macy's dan U-Mobile, akan beroperasi dengan jenama baru. Seperti yang kita nampak dengan TelkomDigi lah. Sebahagian spektrum telekomunikasi yang dimiliki oleh kedua-dua syarikat telekomunikasi, iaitu Macy's dan U-Mobile, jika mereka berjaya bergabung, perlu dipulangkan kepada SCMC. Dan spektrum tu akan diagihkan ke telco lain lah, seperti YES ataupun Unify ya. Sebagai syarat gabungan syarikat kedua-dua syarikat ya. Itu pun jika mereka berjaya bergabung lah. Sebab sekarang tak ada informasi bahawa mereka memang akan bergabung ke. Itu pun dalam perancangan awal dan benda tu mungkin tidak akan menjadi apa-apa pun. Dan jika rangkaian mereka digabungkan pun, kemungkinan besar bahawa rangkaian Macy's dan juga U-Mobile masih diasingkan lah. Tetapi kedua-dua telco tu akan guna infrastruktur yang sama, seperti TelkomDigi lah. Syarikat gabungan ini juga akan diberikan beberapa syarat gabungan oleh MCNC ataupun Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia, di mana persaingan pasaran telekomunikasi masih dapat dijamin ya. Dan untuk pengetahuan anda lah, pelanggan U-Mobile dan Macy's akan dapat mengekalkan pelan sedia ada setelah gabungan telekomunikasi berlaku lah. Selepas mereka telah bergabung, mereka akan dapat mengekalkan pelan yang ada sementara waktu lah. Tetapi kedua-dua telco tidak akan merancangkan pelan yang menarik di pasarannya selepas gabungan berlaku. Pelan tu boleh katalah masih sama. Jika mereka lancarkan pelan baru pun, Macy's dan juga U-Mobile akan keluarkan pelan yang hampir sama pada masa serentak lah. Untuk jangka masa panjang, harga pelan telekomunikasi dijangkakan akan naik kerana pelanggan tidak mempunyai banyak pilihan di pasaran telekomunikasi ya. Jika anda nak coverage, maka haruslah menggunakan TelkomDigi ataupun syarikat gabungan Macy's dan U-Mobile ya. Anda tak mempunyai banyak pilihan lah. Jika nak pilih YES ataupun Unify Mobile pun, rangkaian mereka masih kurang lagi ya. Kesan ini pun sudah boleh dinampak dah dengan gabungan TelkomDigi, di mana pelan mereka sudah jadi kurang menarik ya, jika nak bandingkan dengan tawaran
sebelum itulah. Sebelum itu, mereka belum gabung lagi. Tawaran mereka pun menarik-menarik je. Tapi setelah mereka dah gabung, pelan mereka pun nampaknya macam sudah jadi mahal sikit lah. Itu akan memberi kesan kepada pengguna di Malaysia. Sebab pengguna di Malaysia perlu membayar bil telekomunikasi yang lebih mahal pada masa akan datang ya, jika gabungan tu berjaya lah. Dan saya rasa ini sahaja dalam video ini. Buat masa sekarang, kita tak tahu lagi benda tu akan berjadi ke tak. Jika dapat berjadi pun, rasanya ia merupakan berita yang teruk kepada pelanggan di Malaysia ya. Sebab kita mempunyai pilihan yang terhad lah. Tetapi, pihak U-Mobile pun mereka tidak minat sangat nak bergabung ya. Oleh itu, kemungkinan benda tu tidak akan berjadi. Jika berjadi pun, rasanya akan mempunyai banyak syarat ya dekat situ. Dan saya rasa ini sahaja dalam video ini. Jika anda rasa maklumat yang saya kongsikan berguna kepada anda, boleh kongsikan video ini kepada rakan-rakan anda, keluarga anda supaya mereka boleh nampak. Dan jangan lupa untuk subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan muat naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa untuk buka lonceng tau. Jumpa lagi di video akan datang. Bye.